Pemain pertahanan negara Dion Coles menyatakan minatnya untuk bermain untuk Johor Darul Ta'zim, JDT, kata pengurus sementara Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim. Tunku Ismail berkata, bagaimanapun, JDT hanya boleh mendapatkan khidmat Coles pada penghujung tahun, selepas mempertimbangkan perbelanjaan yang dikeluarkan untuk membawa pemain Zulte Waregem ke negeri ini. Mengenai rancangan nilai komersial JDT, beliau berkata bahawa Harimau Selatan akan menerima pelaburan sebanyak 8 juta euro, 37 juta RM. Dalam tempoh 3 tahun, beliau mahu bermain di sini dan jika berkemungkinan dia ingin menandatangani semasa sesi perpindahan ini, tetapi ia agak sukar untuk kelab kerana isu bajet dan kami perlu memberi pampasan kepada kelab kerana dia masih terikat dengan kontrak, itu dari syarikat asing. Mereka mahu melabur dalam kelab untuk tempoh 3 tahun tetapi kami tidak boleh mendedahkannya lagi.